Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dan salam sejahtera kepada Tuan Pengerusi Majlis, para hakim yang arif lagi bijaksana, guru-guru yang dikasihi serta rakan-rakan sekalian. Nama saya Wan Nur Akira Syafiqah binti Wan Sari dari kelas 6 Berlian. Tajuk cerita yang akan saya sampaikan pada hari ini ialah Anak dengan Buaya. Di dalam sebuah hutan terdapat sekawan anak. Salah seekor daripada anak-anak itu sungguh cantik. Bulunya lebat, lembut dan putih melepak. Giginya pula tersusun rapi dan putih berseri. Sahabat handai dan binatang-binatang lain di dalam hutan itu selalu memuji kecantikan gigi anak. Akibat pujian dan perhatian ini, semakin hari anak itu menjadi semakin sombong. Ia mula berlagak seolah-olah ialah yang tercantik di dunia ini. Lama kelamaan, haiwan-haiwan lain mula menjauhkan diri daripadanya. Oleh kerana tiada sesiapa lagi yang suka berbual dengannya, anak itu selalu berjalan bersendirian. Pada suatu hari, anak itu berjalan di tepi sungai. Ia ternampak seekor buaya sedang berjemur di tebing. Anak berasa takut dan tidak berani mendekatinya. "Hai anak, cantik sungguh gigi. Kalau gigi aku juga begitu cantik, sudah pasti aku boleh menjadi raja di laut," kata buaya itu kepada anak. Anak berasa sungguh gembira kerana sudah lama dia tidak mendengar pujian begitu. "Bagaimana engkau menjaga kecantikan gigi kau tu?" tanya buaya itu lagi. Anak berasa bangga dengan pujian itu. Sambil tersenyum, anak berkata, "Engkau mesti banyak makan sayur-sayuran dan jangan makan daging." Kemudian, buaya pun menganggukkan mulutnya. "Bolehkah engkau tolong periksa gigiku? Sudah banyak yang rosak," kata buaya lagi. Tanpa berfikir panjang, anak pun menghampiri buaya. Lalu memeriksa gigi buaya satu demi satu. Tanpa berlengah-lengah lagi, buaya terus menutup mulutnya dan menelan anak itu. Maka tamatlah keluaran anak yang mempunyai gigi yang cantik tetapi pendek akal itu. Demikianlah kawan-kawan, berakhirnya cerita saya pada kali ini. Ingatlah kawan-kawan, jangan kita berasa sombong demi diri kita hanya disebabkan oleh kecantikan yang tidak kekal lama. Malah, hendaklah perlu hormat menghormati satu sama lain. Pergi ke kedai, naik sampan, bertemu buaya. Jangan sombong berwajah tampan. Tampan pula pun dimakan usia. Petani menanam bawang, memandang sawah penuh harapan. Orang sombong pasti terbuang.
tak punya saudara, tak punya teman. Sekian terima kasih daripada saya.